Hello guys, assalamualaikum. Welcome back to HR Vlog. Hari ni saya jadi pengganti Hanif. Lepas tu untuk unboxing. So hari ni kita nak unboxing Lucky Draw. Jom kita buka. Dalam ni adalah hadiah jabutan bertuah. Jabutan bertuah masa tu Zika ada join program. Program apa eh? Program ni lah, daripada UPM. So kita nak buka. Oh my god, nampak. Bertuah tak you all? Dapat handphone, smartphone. Kau kaleng-kaleng. Nak buka. Dan kat sini gegar-gegar. Ha? Gegar. Maksudnya? Ni goyang-goyang. Goyang-goyang. Tak kat sini ke? Bukan. Kau jangan goyang-goyang lah. Kau rasa kau buka. Zas ni. Apa yang sopan kat dia? Ya. Wow, ya Allah. Tada. Dekat-dekat dengan ikan. Bukan saya nak dapat handphone, ya. Tak sangka dah dapat. Ni apa ni? Mari nama. Kak. Bismillah. So, kita tengok apa Hello. Dalamnya. Apa? Ini rasa macam keluaran baru tu kan. Saya tengok. Allah tangan. Apa dalamnya? Betul dia dapat handphone. Kita nak ambil. Weh, pancangnya handphone dia. Pancang weh, colour dia jatik lah. Colour, dia macam colour orange. Pusingkan. Wow, ada 4 kamera. Ada 4 kamera. Okay, nama handphone ni Oppo A73. Apa kelebihan dia? Ni depannya ni. Baca. Kelebihan dia ada 30W VOOC flash charging, OLED display, fingerprint unlock, 6GB plus 128GB. Ada ultra wide quad camera. Ada 4. Ada 4 kamera. Saya nak on. Okay. Dalam box. Dalam box ni ada. Okay, dia ada bagi ni. Ni. Casing phone free. Casing phone free. Lepas tu dia ada bagi charging. Kepala charge. Dia bagi sekali earphone. Okay, ni wire charging. USB. So ni saja yang ada. So, nak on ke? Nak on.
cakap kak. Takut je. Pastulah dalam hidup dia dapat hadiah yang lumayan. Saya nak buka ni. Eh, phone dia macam nipis kan? Wow. Eh, benda ni kena simpan kan? Tampal je lah sini. Dapat tak? Aku nak tunjuk-tunjuk. Cantik. Handphone ada dua warna je. Ni colour orange, lagi satu warna blue black. Handphone ni ada dua colour. Satu colour orange dan lagi satu adalah blue black. Handphone macam nipis. Wow, amazing. On. Okay, kita try on. Okay guys, bateri dia tak ada. Bateri tak ada. Phone baru kan? Kan. Just. Okay dah. Wow. Okay guys, handphone ni memang bagus sangat sebab fast charging, baru je cucuk dah masuk tu, tersidup. Power bank pun kurang lagi tau. Baru cocok 52. Baru cocok dah 52%. Ya, jap. Sari. So, aku tengok review dekat YouTube pun sama. Hebat betul. Dalam dia pun cantik guys. Boleh tengok dalam dia. Dia screen dia lebar. Screen dia besar. Tengok penuh full screen dia. Nipis. So kita try buka kamera. Lawa guys. Dia dah ada beauty. Wow, beauty. Ni dia punya HDR. Kalau korang nak on boleh. Nak auto pun boleh. Dia empat kamera. Ni. Korang boleh pilih nak jenis macam mana. Sangat-sangat lawa guys. Oi, tengok hasil dia. Tengok-tengok. Color dia nice. Sekali-sekali. Okay. Color dia nice guys. Wow. Fake ke? And then kat sini dia ada video. Video cerakan cerakan. Night mood. So kalau gelap dia akan boleh guna. Ni pandangan jarak jauh. Ni kalau korang zoom kan dia boleh sampai 5 kali ganda zoom. Mantap. Semongko. So ni ada Polaroid. Ada portrait. Portrait pun ada. And then kat sini dia ada next scanner, panorama, slow mo. Ni pun ada slow mo, dia macam iPhone ada slow mo. 6. Maksud 6 gig satu. Ada time lapse. 128 gig. Ya. Oppo yang ni dia ada slow mo, time lapse macam dalam iPhone juga. So kat sini ada stiker. Wah, so cute guys. Tengok. So kat sini ada Google Play. Kena sign in macam biasa. Macam biasalah kalau handphone baru. Ini je lah yang dia ada. Dia ada YouTube, YouTube Music, email, Google Maps.
semua dia dah bagi. Ha, ni ada, ada dah WhatsApp. Dia dah installkan Lazada dah ada, Netflix ada, Agoda. So, so far, handphone ni sangat-sangat nice. Dia lebih kurang macam iPhone 11. Kamera dia ada 4. So, dia punya badan ni. Badan dia jenis kulit. Ha, dia bukan jenis yang kaca, jenis yang plastik. No. Badan dia sangat nice, guys. Hai, sembut dia. Sedap dipegang. Cita apa? Badan. Okay, badan dia memang sedap dipegang, disentuh. Memang seronok lah. So, macam kita pegang dia tak mudah kesat. Jatuh. Ha, kesat. Dia tak licin. Biasa kalau kita pegang dia mesti licin kan. Bila pegang yang main phone je terjatuh. Tapi ni tak. Okay. Jenis kulit. So very nice. Sini ada lampu tak silap. Flash. Flash. Okay lah. Itu je lah. Bye. Sampai di sini saja kita punya unboxing. Subscribe, share and like. Bye.